Baik, kita bersama dengan rakan segas dari daerah Tutong bersama dengan Ernie Sofinah Mustafa. Baik, kita bersama beliau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ernie, apa kabarnya? Selamat pagi, alhamdulillah baik-baik saja. Muammar sihat ya hari ini? Alhamdulillah sihat walafiat. Baik Ernie, kita teruskan bersama dengan Ernie untuk mengongsikan informasi dan juga bahan semasa. Silakan Ernie. Baik, terima kasih Muammar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Auda. Alhamdulillah, hari ini kita dapat bersama untuk mengongsikan beberapa info semasa dan juga bahan rakaman, bahan visual yang kami sediakan ya. Dan satu info penting ingin kita sampaikan kepada Auda di mana mengenai dengan makluman gangguan bekalan air atau tekanan air rendah yang akan berlaku pada hari ini 9 Mac 2020. Iaitu di kawasan Kampung Bukit Udal, Kampung Sungai Damit, Kampung Ukong, Kampung Pak Bidang, Kampung Bukit dan Kampung Long Mayan. Ya. Dan penutupan berlaku disebabkan oleh kerja-kerja penyambungan pipe di Simpang 1162, Kampung Pitong Nambang Ukong dijalankan. Ya. Dan ianya akan bermula pada jam 9 hingga kerja-kerja selesai. 9 malam ini ya. Jadi harap maklum bagi Auda yang tinggal di kawasan berkenaan, penutupan akan berlaku pada 9 malam nanti. Baik, untuk seterusnya kita saksikan dulu bahan visual yang kami sediakan. Sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang diadakan setiap tahun telah mengisikan berbagai kegiatan yang melibatkan segenap lapisan rakyat dan penduduk di negara ini. Masing-masing dengan peranannya untuk menyemarakkan suasana Hari Kebangsaan sama ada di peringkat jabatan, sekolah-sekolah, institusi mukim dan kampung maupun perhimpunan keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Auda meningkatkan semangat patriotisme sempena menyambut Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam bukan hanya tertumpu dengan aktiviti-aktiviti seperti perbarisan-perbarisan dan juga aktiviti sukan dan riadah dan juga sebagainya, tetapi aktiviti keagamaan juga turut diterapkan di Negara Brunei Darussalam ini ya. Dan bersempena dengan menyambut Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-36 tahun, Majlis Khatam Al-Quran diadakan secara serentak di keempat-empat daerah. Bagi daerah Tutong, ianya berlangsung di Masjid Ar-Rahim, Kampung Bukit Panggal Tutong dan telah menerima penyertaan seramai 326 peserta lelaki dan perempuan dalam majlis ini. Bagi menyemarakkan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan dengan pengisian-pengisian yang bermanfaat, terutama dengan pembacaan Al-Quran, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan tahun ini meneruskan lagi mengadakan Majlis Khatam Al-Quran 36 kali sempena sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-36 tahun. Acara diadakan secara serentak di setiap daerah pada 4 Mac yang lalu. Bagi daerah Tutong, majlis telah diadakan di Masjid Ar-Rahim, Kampung Bukit Panggal. Hadir selaku tetamu kehormat Yang Mulia Awang Haji Abdul Manap bin Osman, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Majlis Khatam Al-Quran 36 kali bagi daerah ini disertai oleh seramai 326 peserta lelaki dan perempuan terdiri daripada persatuan-persatuan belia, ahli jawatankuasa takbir masjid, pegawai dan kakitangan kerajaan, penuntut-penuntut sekolah menengah dan pusat tingkatan 6. Dalam hasrat membangun umat, bangsa dan negara, kita bukan hanya bergantung kepada kemantapan ekonomi semata-mata, bahkan juga kepada sumber tenaga manusia yang antaranya adalah golongan belia. Pendekatan dan penglibatan belia dalam aktiviti keagamaan seperti di masjid-masjid sangat penting demi melahirkan belia yang cinta akan agama Islam dan menghidupkan masjid. Bismillahirrahmanirrahim.
Majlis Khatam Al-Quran diungkayahkan selaras dengan hasrat negara untuk menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai negara zikir, di samping untuk mempertingkatkan dan mengukuhkan persefahaman dan kerjasama di antara agensi-agensi yang terlibat dalam pembangunan dan tarbiyah belia dan masyarakat, serta untuk menggalakkan penglibatan belia dan masyarakat dalam aktiviti keagamaan. Belia juga berperanan besar dan sama-sama mengukuhkan kekuatan Islam di negara ini dengan melibatkan acara seperti mengikut Majlis Khatam Al-Quran bersempena dengan acara-acara kenegaraan. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan selamat hari kebangsaan yang ke-36. Bagi saya, kepentingan bagi mengikuti belia ini dapat mendekatkan diri dengan aktiviti masjid. Saya mengucapkan selamat hari kebangsaan dan mudah-mudahan negara ini kekal aman makmur. Dengan itu juga, sudah setentunya berupaya menjadi benteng buat generasi belia dalam menghadapi cabaran-cabaran yang mendatang, juga sebagai pelapis dan penyambung kepimpinan di masa hadapan.